Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Emery's Kitchen. Hari ini saya nak kongsikan resepi kek sarang semut ataupun kek gula hangus tanpa oven. Untuk buat kek sarang semut ni, kita akan cairkan gula dulu. Sukat 1 cawan gula, kemudian cairkan dalam periuk ataupun kuali. Untuk proses cairkan gula ni, kita guna api yang kecil je, jangan pakai api yang besar sebab takut nanti akan cepat hangit. Okay, bila gula tu dah mula berbuih halus dan mencair macam ni, bolehlah masukkan 1 cawan air panas. Jangan masukkan air sejuk sebab takut nanti gula tu dia akan jadi cepat berketul semula. Masukkan juga 2 sudu besar margarin dan biarkan margarin tadi tu larut. Okay, bila dah larut macam ni, bolehlah tutup api. Kemudian kita akan sediakan bahan-bahan yang lain pula. Okay, ni ada 3 biji telur, pecahkan ke dalam mangkuk. Kemudian campurkan juga dengan susu pekat manis lebih kurang 1/3 cawan. Okay, kita kacau sekejap biar telur dan juga susu ni bercampur rata. Untuk bahan kering pula, ayak 1 cawan tepung gandum dan masukkan juga 1 sudu kecil soda bikarbonat. Nak bagi kek gula hangus ni lagi bertambah kenyal, okay, boleh masukkan 2 sudu besar tepung ubi kayu. Seterusnya, boleh tuangkan adunan gula karamel tadi. Adunan gula ni masih lagi panas. Okay, kita terus je tuang ke dalam tepung dan kacau sehingga sebati. Okay, kalau ada tepung yang masih berketul, boleh tapiskan adunan untuk nak dapatkan adunan yang lebih halus. Okay, sediakan loyang, kemudian oleskan dengan sedikit margarin ataupun boleh je lapik dengan baking paper. Selepas ditapis, boleh nampak sini masih ada lagi tepung yang masih berketul, so kita hancurkan pakai sudu. Sementara tu, saya dah pun panaskan periuk yang agak besarlah bagi muat loyang tu. Kemudian boleh masukkan loyang tu dan masak selama 1 jam. Untuk masak kek gula hangus ni, pakai api yang paling kecil sebab takut nanti periuk tu berasap pula. Okay, sesekali tu kita angkat tudung periuk tu dan lap wap air supaya wap air ni tak akan menetes di atas kek sarang semut. Okay, kita masak sehinggalah permukaan atas tu kering macam ni. Okay, bolehlah tutup api, kemudian kita sejukkan dulu bawah kipas bagi kek ni betul-betul sejuk. Untuk nak pastikan kek ni betul-betul masak, bolehlah test cucuk pakai lidi. Kalau tak ada sisa yang masih melekat pada lidi tu, maknanya kek ni dah betul-betul masak. Okay, bila dah sejuk tu, bolehlah potong mengikut saiz yang kita nak. Okey, ni dia kek sarang semut dah pun siap dipotong semuanya. Saya nak cuba satu. Dia punya texture tu memang sangat lembut dan bila kita potong melintang tu, nampaklah dia punya sarang semut. Texture kek pun sangat kenyal dan rasa dia pun sangat sedap. Okey, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye.